y la araña.
Tepung nanti cidem apa ini? Ya tau, kalau sengai kalau cengkong sok sengai si crow ya, tu cep sil lah tu si crow, mungkin tak tu crow lah, hee tak kena. Dah ni, ada si yang pan. Time line lah. Ada lah. Ini kerja yang lain macam satu apa? Macam mana macam? Cukup lain. Satu untuk mengkaya. Cukup. Kau nak?